Sila kan, Mak. Terima kasih, Tan Sri Yang di-Pertua. Untuk menjawab soalan daripada Yang Berhormat Datuk Profesor Dr. Sim Kui Hian, satu One Malaysia for Youth atau lebih dikenali sebagai IM4U adalah sebuah organisasi yang ditubuhkan oleh kerajaan untuk menggerakkan aktiviti kesukarelawanan di kalangan belia di negara ini. Bagi tujuan ini, Kerajaan Persekutuan sehingga kini telah memberikan dana sebanyak RM145 juta kepada IM4U bagi membiayai pelbagai program kesukarelawan. Bagi memantapkan semangat kesukarelawan, sebanyak 1,500 aktiviti sukarelawan yang diterajui oleh IM4U telah dilaksanakan di seluruh negara. Kesemua aktiviti-aktiviti yang dijalankan menepati objektif utama IM4U, iaitu meningkatkan semangat kesukarelawan di kalangan belia. IM4U sentiasa meneliti pencapaian dan outcome daripada program yang dijalankan. Sekian, terima kasih. Soalan tambahan. Silakan, Zali. Terima kasih, Tan Sri Yang di-Pertua. Soalan saya, soalan tambahan saya ucap terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri kerana menjawab dengan baik. Soalan saya, Yang Berhormat Menteri, ialah setakat ini kita sedia maklum bahawa dana yang diperuntukkan sebanyak 140 juta, saya fikir terlalu banyak untuk mewujudkan sukarelawan di negara kita. Dan apa yang diberitahu bahawa permohonan ini boleh dimohon melalui secara online. Yang mana secara online ini, prosesnya adalah memakan masa selama 1 hingga 1.5 bulan. Soalan saya ialah, permohonan-permohonan yang diproses ini adakah diterima permohonan tersebut ataupun permohonan tersebut sekiranya tak dapat, adakah jawapan kerana tidak lengkap ataupun tidak layak untuk menerima permohonan tersebut? Saya dapatkan penjelasan daripada Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Tan Sri Yang di-Pertua, ini soalan yang baik dan agak merangkap, ya. Saya nak bagi tahu sebelum itu, sebab benda ini telah ditimbulkan dan menjadi viral di media sosial. Kononnya kita telah menyediakan peruntukan yang besar kepada betul yang besar untuk tujuan sukarela kesukarelaan. Tapi saya nak bagi tahu perbelanjaan sehingga kini, ya, Yang Berhormat, ya, yang kita telah anjurkan dan berapa kita belanja. Program Reach Out Convention 2013, 2014 dan juga 2015 di Kuala Lumpur, Johor, Terengganu, Kuala Pinang, Sabah, Sarawak sebanyak RM3 juta. Program Gongzi for You di Johor, Melaka, Negeri Sembilan, Pahang, Perak, Kedah, Kuala Pinang dan Kuala Lumpur RM200,000. Dipa M for You seluruh Malaysia RM100,000. Dan juga seterusnya, yang besar ialah Piala Futsal seluruh Malaysia RM250,000. M4U Radio Sdn Bhd Kuala Lumpur RM2 juta. Kemudian Volunteer Malaysia, yang ini ialah seluruh Malaysia 2.5 juta. Jadi yang pertama sekali, ini adalah program yang dianjurkan sendiri oleh oleh unit M4U. Kemudian yang keduanya Dream Satu Malaysia, iaitu dana yang dibagi kepada pertubuhan-pertubuhan. Dan yang lain lagi, yang tu tidak ada had selagi kita mempunyai peruntukan dan ianya dibuat secara online. Oleh kerana Yang Berhormat maklumkan bahawa program ini kita mendapat kelulusan ataupun tidak, selalunya sampai ke tahap satu bulan setengah, saya akan berbincang dengan pegawai IM4U untuk nak pastikan supaya program-program yang penting yang melibatkan kesukarelawan orang-orang muda ini dapat dipertingkatkan. Sebab kita tahu bahawa masalah utama rakyat Malaysia sekarang ini ialah masalah orang muda. Dan masa depan negara juga bergantung kepada orang muda. Jadi sifat kesukarelaan yang ada kepada orang-orang dewasa kerana kita telah di melalui satu budaya yang kita ikuti, iaitu sifat gotong royong, yang ni orang muda tak dapat. Jadi ini kita berharap melalui program ini kita akan dapat terapkan nilai-nilai kesukarelaan. Saya, oleh kerana Yang Berhormat telah maklumkan benda ini, di mana permohonan yang kita buat lewat dan sebagainya,
Yang pertama sekali yang Muhammad kena bagi syarah khusus pada saya, yang mana satu yang lewat. Yang keduanya saya nak bincang dengan pihak pegawai supaya apa saja permohonan yang sebenarnya wajar dilaksanakan segera supaya dapat disegerakan. Sebab kelambatan memberi reaksi itu akan membawa padah kepada persepsi. Demikian juga apa yang berlaku dalam Malaysia sekarang. Oleh kerana kita lewat memberi reaksi, dia merupakan padah pada reaksi, tetapi tidak terlampau lambat untuk kita membetulkannya.